Assalamualaikum, saya Asma dari Asma Fatbox dan hari ini kita akan buat sarung botol hand sanitizer. Saya akan gunakan benang nona kerana benang nona ni lebih mudah dikait, harganya pun mampu milik dan mudah didapati. So, saya guna kod number 67. Untuk hook pula saya guna hook saiz 3.5. Kalau bagaimanapun korang boleh guna hook yang sesuai. Ada orang guna 3, ada orang guna 2.5. Jadi ikutlah mana-mana yang korang rasa selesa, okey? Semua sekali kita keluarkan benang. Nak mudah kena keluarkan dari dalam. Tapi nak keluarkan dari dalam tak mudah. Tengok ni. Dia kan macam ni. Memang jarang lah dapat keluarkan macam ni yang ni kan. Memang jarang lah. Kalau dapat tu rasa macam nak bersorak aje. Mula-mula sekali kita akan buat chain sebanyak 14 kali. Okay, dah siap 14 kali. Kemudian slip stitch pada chain yang pertama. Okay, caranya ialah masuk pada chain pertama tu, dia sauk keluar dan terus keluar. Macam tu. Kemaskan. Okay, ni slip stitch. Okay, kemudian buat 3 chain. 3 chain pertama ni dianggap sebagai double crochet. Okey, pada chain pertama ada 3 chain yang menggantikan double crochet. Pada chain kedua ada 2 double crochet. Jadi kita akan buat sequence macam tu, okey. Stitch pertama 1 double crochet, stitch kedua 2 double crochet. Dan seterusnya 1 double crochet, 2 double crochet. Kita buat macam tu, okey. Okey, ini kita anggap sebagai 1 double crochet. Kemudian pada chain yang kedua kita akan buat 2 double crochet. Satu pada chain yang sama pun 2. Okey. Dia ada 2 lubang tapi ada 3 double crochet. Okey. Pada lubang yang ketiga buat 1 double crochet. Pada lubang yang keempat buat 2 double crochet. Lubang kelima 1 double crochet. Lubang keenam 2 double crochet. 2 double crochet dalam satu lubang ni juga dipanggil sebagai increase. Okey, nak mudah cerita kan. Okey, kita akan buat sampai habis. Jom. Dia dah sampai hujung, kita akan buat slip stitch. Pada 3 chain ni kan kita buat slip stitch. Okey. Tarik keluar terus. Macam tu. Dah siap row pertama. Untuk row yang kedua, kita akan buat 3 chain. Kemudian kita akan buat double crochet pada setiap chain. Okey. Sebelum tu pastikan dulu double crochet ni jumlah dia ada 21. Kalau kurang atau lebih sila betulkan sebelum masuk row kedua. Okey. Kena 21. Okey. Jadi pada row yang kedua kita akan buat double crochet pada setiap lubang. Okey, yang pertama kena guna 3 chain lah sebagai ganti double crochet pertama kan. Lepas tu double crochet pada chain yang kedua. Pada row ni juga ada 21 double crochet jumlahnya. Kita akan buat sampai habis row. Okay, dah sampai kat hujung, kita slip stitch. Dan macam biasa, kirakan jumlah single crochet tu, pastikan ada 21. Okay, sekarang kita akan ulang proses ni sampailah kepada tinggi botol yang kita nak gunakan. Okay, contohnya saya guna hand sanitizer jenama Watson. Korang masukkan macam ni.
Kemudian tengok nak tinggi macam mana. Okey. Okey. Tapi kalau korang guna yang Dettol, dia kecil sikit. Kan? Apa pun kalau korang buat besar sikit pun okey je. Supaya boleh masuk. Kalau tu tiba nak guna botol besar kan, boleh masuk. Dan ingat pada permulaan kena buat 3 chain sebagai ganti double crochet. Saya dah sampai ke baris yang kelima. 1, 2, 3, 4, 5. Jom. Dah row yang ke-7. Kita dah sampai ke baris yang ke-9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jadi sekarang ni dah nak siap dah. Okay, jom kita test. Okay, saiz ni dah ngam. Sekarang kita nak buat tali daripada sebelah sini sampai ke sebelah sini. Kemudian kita taruh butang kat sini. Okay, tujuannya supaya boleh sangkut pada beg. Okay, cara untuk buat tali ialah daripada hujung ni, hujung yang dah siap ni, kita kait 30 chain. Okay, dah siap 30 chain. Kemudian slip stitch pada chain yang ke-8. Macam tu. Dari sini kita akan single crochet pada setiap chain ni sampai habis. Kita dah sampai ke stitch yang terakhir. Jadi sekarang kita buat slip stitch pada stitch yang dekat body ni. Slip stitch. Okay, kemudian matikan dengan satu chain. Keluarkan. Okay, dah siap tali kita. Sekarang sorokkan benang ni. Dan juga benang yang berada kat dalam ni. Susupkan benang tu kat mana-mana pun boleh. Kemudian patah balik. Kemudian kita akan jahitkan butang dekat sini. Saya guna jarum biasa dan juga benang biasa. Dah siap dah jahit butang dan juga tali. Jom kita test. Siap. Jadi sekarang boleh sangkutkan pada beg dan mudah nak pakai kan? Okeylah, itu saja untuk hari ini dan kita jumpa lagi minggu depan. Bye.